Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pelakon veteran Abu Bakar Umar disahkan meninggal dunia pada pukul 9.4 pagi Jumaat di Kedah Medical Central selepas dinobati mempunyai masalah jantung. Menurut anaknya, Muhammad Zainuddin Abu Bakar, bapanya tidak mempunyai sebarang penyakit kronik, namun Allahyarham ada mengadu kepenatan pada 2 hari lalu. Menurut anaknya, malam tadi masa pergi ke hospital pun boleh bersemang lagi. Tapi masa jalani pemeriksaan doktor malam tadi, doktor nampak macam ada masalah jantung. Marilah kita sama-sama doakan supaya roh Allahyarham ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.